Selamat sejahtera saya ucapkan kepada para penonton. Kumpulan kami dari SMK Taman Si terdiri daripada 5 ahli iaitu Michel, Sanjay, Tian, Raishah dan Savish. Guru pengiring bagi kumpulan kami pula ialah Puan Afifah. Suhu bumi semakin meningkat dari semasa ke semasa disebabkan perubahan iklim. Hal ini menyebabkan musim kemarau yang berpanjangan. Tempat-tempat seperti bengkel RBT di sekolah kita berhabuk. Murid-murid akan menyedut udara yang kotor dan kering. Terdapat juga kipas yang tidak mencukupi untuk menyejukkan udara pada hari yang panas. Hal ini menjejaskan pengudaraan persekitaran. Malaysia, iaitu tanah air kita, sedang mengalami musim kemarau yang berpanjangan. Persekitaran bertambah panas dan udara juga menjadi semakin kering. Oleh itu, kita telah mereka bentuk sebuah penyaman udara yang akan menyejukkan udara sambil menapis dan membersihkan udara tersebut. Bagaimana ia berfungsi, udara akan masuk melalui jaringan dan pakaian lama. Pakaian lama bertindak sebagai penapis. Air di dalam bekas akan menyejat ke udara dan dihembus keluar oleh kipas. Kipas akan dikuasakan oleh power bank yang menggunakan kuasa solar. Power bank boleh diletakkan di bawah sinar matahari semasa peranti sedang digunakan atau peranti boleh digunakan pada waktu malam menggunakan tenaga yang disimpan di dalam power bank. Apabila udara melalui kain basah lama pada permukaan ciptaan kita, udara yang melaluinya akan ditapis dari bahan cemar yang larut air, debu, asap dan lain-lain, justeru membersihkan udara. Anggaran kos untuk merealisasikan projek kita adalah RM83.30. Barangan kita semula yang digunakan dan tidak memerlukan kos adalah terdiri dari pakaian lama, cat baldi, botol kosong dan mangkuk. Kita cuma memerlukan barangan berikut seperti kipas USB, bank kuasa solar, pengikut wayar, pendakar rata dan lubang, bolt dan nut hex dan jaring. Kami berharap ciptaan kami dipertimbangkan kerana ciptaan kita menyumbang kepada memperbaiki persekitaran kami dengannya. Terima kasih kepada pihak penganjur Mr. D dan Universiti Malaya.